يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Yang dimuliakan Tuan Pengurusi dan ahli-ahli dan kuasa musalla, yang bahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan guru, para alim ulama, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, seterusnya tuan-tuan, perempuan, hadirin, hadirat muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pagi ini dengan izin Allah Ta'ala kita dapat bangun daripada tidur dan dapat kita datang ke musalla ini. Sama-sama kita membaca kitab yang ada di hadapan kita ini. Mudah-mudahan kita dapat pencerahan dalam hidup ini, supaya hidup kita sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul, dan tidak kita tersasar daripada tujuan mengapa Allah jadikan kita, dan tersasar daripada menggunakan nikmat-nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita, supaya kita menjadi orang-orang yang bersyukur. Dan kebetulan pula dengan pagi ini tajuk kita ni masih lagi dalam bab tawakal, ya. Siapa di kitab buka muka surat 117. Faslun fi bayani tawakkul al-ma'il. Ini suatu fasal pada menyatakan tawakal orang yang mempunyai ahli yang wajib atasnya nafkah. Kita lah ada isteri, ada anak-anak, ya, ada orang gaji dan sebagainya. Itu macam mana tawakal, macam mana mereka ni nak tawakal, macam kita ni macam mana nak tawakal. Ketahui olehmu bahawasanya hukum tawakalnya itu menyalahi ia akan hukum tawakal orang yang sendirian. Kita yang ada tanggungan kita ni lain hukum tawakalnya daripada orang yang tidak ada keluarga, yang tak kahwin, yang bujang terang-tang-tang. Dia lain, berbeza dengan hukum kita ni. Macam mana tawakal kita, macam mana tawakal dema. Nanti kita baca sama-sama. Jadi sempurna tawakalnya itu dengan syarat, ada syaratnya. Yang pertama bahawasanya kuasa ia atas berlapar sekira-kira 7 hari. Jika tiada dapat ia akan rezeki yang demikian itu. Yang pertama, syarat yang pertama dia berkuasa, lalu dia nak lapar selama 7 hari. Paling banyaklah, lebih tu padam pun, 7 hari, ya. Tumbang lah, ya. 7 hari je maksimumnya. Kalau dia lalu itu maknanya dia tawakal lagi lah. Yang tak dapat, bukan tak cari tak dapat, cari tak dapat, sampai 7 hari, masih tawakal lagi lah tu, ya. Yang kedua, bahawa tiada ia mengharap-harap akan rezekinya kepada manusia yang mendatangkannya, hanya semata-mata ia mengharap kepada Allah yang mendatangkannya. Dia tahu rezeki itu daripada Allah, dia tahu rezeki itu Allah yang menentukannya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tiada sesuatu yang melata di atas muka bumi ini melainkan dah ditentukan Allah rezeki ke atasnya, semut pun ada rezeki, kerangga pun ada rezeki, ulat dalam batu pun ada rezeki. Jadi dia tahu macam itu, dia mengharapkan hanya kepada Allah saja, tidak mengharapkan kepada manusia. Dalam hati yang tak ada terdetik pun manusia. Kalau manusia memberi dia rezeki, itu pun bukan hakikatnya. Hakikatnya Allah juga yang memberi rezeki kepada dia, kerana Allah yang membuka hati-hati manusia itu untuk menghulurkan rezeki kepadanya. Itu syarat yang kedua. Ni ngajuannya senang ni, tapi nak buatnya entahlah, ya. Jadi semuanya dia mengharap kepada Allah saja, tidak ada harapan kepada manusia. Dan hanya semata-mata ia mengharap kepada Allah Ta'ala yang mendatangkannya. Dan apabila didatangkan oleh manusia, maka sesungguhnya adalah ia syuhudnya itu, keseluruhan Allah Ta'ala. Dia tahu manusia itu adalah hamba Allah, Allah yang suruh. Allah yang suruh dia bantu orang miskin umpamanya, dia pun bantu kita ni miskin. Itu dari Allah hakikatnya, bukan dari dia sendiri, bukan dari manusia itu sendiri. Hakikatnya adalah dengan izin Allah, dengan perintah Allah. Itu yang kedua.
Yang ketiga, syarat bahawa suka hati itu dengan kelaparan. Jikalau tiada didatangkan oleh Allah Ta'ala di dalamnya, dengan diperoleh segala syarat yang empat ini. Empat rupanya. Sempurnalah tawakalnya di dalam darjah yang tawakal yang pertama ya. Ada empat darjat tawakal tadi. Kalau dia dapat yang keempat ni tadi, yang ketiga ni belum lagi ya. Apabila tiada datang rezekinya itu, sabar ia. Ini tak baca tadi rupanya. Langkah. Apabila tiada datang rezekinya itu, sabar ia. Sabar ni. Artinya tak ada dia meronta-ronta, tak ada dia mengumpat-ngumpat Allah Ta'ala, tak ada dia merengit-rengit, rungut-rungut, tak ada. Sabar ia. Jika tiada datang rezekinya itu, sabar ia. Dan tiada susah hatinya pun tak susah, kono aja. Dan tiada picik hatinya. Tiada picik tu kata ada sempit hatinya. Tidak dia menyalahkan Allah, tak ada dia memarah-marah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau tak ada rezekinya. Yang ketiga tadi ya, yang keempat, syarat bahawa suka hatinya itu dengan kelaparan. Itu yang keempat ya. Suka dia berlapar. Tak makan tu seronok benar dia tak makan. Jikalau tiada datangkan oleh Allah Ta'ala dalamnya, dengan diperoleh segala syarat yang empat ini, sempurnalah tawakalnya. Barulah dia sempurna tawakalnya. Tawakal siapa? Tawakal orang yang ada tanggungan. Tawakal untuk orang yang ada tanggungan. Jadi kalau ada empat syarat ni, maka sempurnalah tawakalnya di dalam darjah yang tawakal yang pertama dan darjah tawakal yang kedua, seperti yang tersebut dahulu itu. Dan jikalau tiada daripadanya segala syarat yang empat ini, maka harus ia berusaha akan menghasilkan rezekinya. Kalau tidak, haruslah, tapi tawakalnya rendahlah martabatnya ya. Harus ia berusaha untuk mendapatkan rezeki, untuk menghasilkan rezekinya itu sekadar hajatnya. Tapi hajatnya jangan berlebih-lebihan, yang menghidupkan dirinya, dan sekadar yang mengkuatkan dia akan berbuat ibadat. Kalau itu tak apa, harus hukumnya. Berarti harus dibuat dan ditinggalkan, tidak berpahala dan tidak berdosa. Itu berarti harus. Harus dia berusaha. Nak berusaha pun boleh, tak nak pun tak apa. Kalau dia terus berlapar, itu lagi tinggi pangkat tawakalnya. Tapi kalau dia berusaha pun untuk mencari rezeki sekadar untuk menyambung kehidupannya, atau sekadar untuk menguatkan badannya beribadat kepada Allah. Kalau dah lenyok benar nak datang mari pun tak lalu, carilah rezeki supaya dia kuat berjalan. Senang nak berjalan daripada taman tapah tu kemari tu nak ada kuat, nak ada tenaga baru boleh berjalan ya. Baik. Dan adalah usahanya itu tiada menghilangkan sekurang-kurang darjat tawakalnya. Tak ada menghilangkan sekurang-kurang darjat tawakalnya. Artinya paling kurang-kurangnya dia adalah darjat tawakal dalam diri dia tu. Tapi tak ada hilang habis lah ya. Dan inilah darjat yang ketiga daripada darjat tawakal seperti yang tersebut dahulu. Dulu dah kita baca darjat-darjat tawakal ni. Ini darjat yang ketiga. Dan disyaratkan pula bahawa jangan ia berpegang kepada usahanya. Usaha itu tidak memberi bekas. Yang memberi bekas Allah Ta'ala ya. Jangan berpegang kepada usahanya. Dan hanya sesungguhnya semata-mata ia berpegang kepada Allah Ta'ala yang memudahkan usahanya. Patutnya kita pegang dengan Allah Ta'ala dalam segala urusan. Kita datang pagi ini pun dengan izin Allah Ta'ala. Kalau tak dapat nak datang. Ya, penin lah, motor tak mau start lah, macam-macam lah ya. Tokok pancak tayarnya ke apa-apalah. Tapi kita boleh datang pagi ni mengapa? Dengan izin Allah Ta'ala. Baru boleh datang. Apa sajalah yang kita buat itu adalah dengan izin Allah Ta'ala. Adapun jikalau ada baginya ahli, ini bagi orang-orang yang ada isteri dan anak-anak, yang wajib atasnya itu nafkah,
maka tiada harus ia memberati akan ahlinya itu dengan tawakal seperti yang tersebut dahulu. Dia dah tak ada apa nak makan, ahlinya dia jangan dibiarkan dia tu lapar. Dia seorang lapar tak apa. Jangan dibiarkan dia tu bula, tahu bula. Atas dari lapar bula lah. Jangan dibiarkan. Tiada harus ia memberati akan ahlinya itu dengan tawakal seperti yang tersebut dahulu. Artinya dia tak ada langsung usaha untuk mendapatkannya, serah hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam 4 syarat yang tersebut itu, dengan tiada ia berusaha menghasilkan belanjanya, yang dia ikut betul 4 syarat ni, langsung tak ada usaha untuk membelanjakan, untuk memberi belanja kepada hartanya, untuk mencari harta, untuk mencari nafkah dia. Keluarga kena dicarikan nafkah untuk mereka. Kalau dia seorang tak apa. Kalau dia ada keluarga, kena dia berikhtiar untuk mendapatkan nafkahnya, untuk mendapatkan rezeki baginya, bagi keluarga itu. Supaya apa? Supaya dia dapat supaya dia dapat menyarai keluarga dia, menghasilkan belanjanya. Dan kalau tiada dapat padanya belanja ahlinya, maka lazimlah ia berusaha qadar belanja ahlinya itu, tapi sekat keperluan ahli dia saja, Dan tiada harus pergi ke hutan. Tak ada sampai ke hutan pula tak payah, Tiada harus pergi ke hutan atau lainnya kerana ia tawakal padahal ia meninggalkan ahlinya itu. Dia tawakal tapi meninggalkan ahlinya, dia pergi ke hutan, tak bila-bila baliknya. Dengan tiada belanjanya itu, kerana pergi ke hutan tak ada belanja, ketinggalan dalam rumah itu kosong, apa tak ada. Dia pergi tak tahu bila baliknya, tak harus tu. Kalau dia berusaha pergi yang dekat-dekat dia. Jangan sampai pergi masuk hutan. Hutan tak ada rimau, ada ular, ada apa macam-macam boleh berlaku. Di rumah apa tak ada. Itu bukan tawakal namanya. Dan demikian lagi tiada harus ia tawakal di dalam negeri padahal ia meninggalkan ahlinya dengan tiada belanjanya. Dan jikalau tiada dapat ia menghasilkannya melainkan dengan berusaha, maka lazim ini elok. Tapi yang sini maksud lazim ni wajib, Lazim ni wajib, bukannya biasa. Lazim tu artinya biasa, yang ini artinya wajib. Maka lazim ia berusaha, wajib dia berusaha. Dan adalah usahanya itu tiada menghilangkan di dalam tawakalnya, daripada darjat yang ketiga. Kalau dia berusaha, tidaklah hilang tawakal dia. Masih dia lagi dalam kedudukan tawakal yang ketiga. Yang kita dah baca dulu ni, Darjatnya darjat nombor 3 lah. Kalau periksa SPM, third grade lah, Ada tawakal jugalah, third grade pun jadilah lah. Dan daripada langsung tak ada sijil, itu tawakal yang ketiga. Seperti yang tersebut dalam 4 syarat itu, yang tersebut dahulu itu. Tetapi jikalau redha ahlinya itu, kalau isteri kata pergilah bang, kata anak-anak pun redha, akan tawakal seperti yang tersebut di dalam 4 syarat itu, maka harus ia meninggalkan ahlinya itu dengan tiada belanjanya. Kalau dia redha, tak apa, tinggalkanlah, harus hukumnya. Tidak berpahala tapi tidaklah berdosa dia meninggalkannya, Dan adalah belanjanya dan belanja ahlinya itu semata-mata ia mengharapkan kepada Allah Ta'ala juga, tiada kepada yang lain. Tapi dia tinggalkan rumah tu, harap betul, minta doa dia dengan Allah Ta'ala supaya mendatangkan rezeki untuk ahlinya. Untuk dia nak pergi ke dalam hutan tadi tu. Dan apabila ada ia dan ahlinya itu sungguh-sungguh tawakal kepada Allah Ta'ala, serta bimbang ia di dalam berbuat ibadat yang zahir,